Apa nih guys? Ikan kah? Gorgon kah? Alhamdulillah. Ada udang? Enggak ada guys. Apa ini guys? Gorgon guys. Sado nih guys. Sado nih guys. Ada tambah, alhamdulillah. Gorgon guys. Alhamdulillah ada guys. Tuh dia detail guys. Sado guys. Ada tambah. Speed bunyi ini guys. Sado guys. Gorgon guys. Ya Allah, bapak gorgon guys. Assalamualaikum dan selamat pagi sahabat. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel Bak Sado kali ke-90 sahabat. Hari ini 23 hari bulan 3 sahabat, bersamaan dengan 13 Ramadan sahabat. Okey, alhamdulillah sahabat, kita sekarang ini berada di hilir. Sekarang ni air masin sahabat. Kita mencuba setengah jam sahabat. Okey, saya doakan sahabat sihat selalu, dimurahkan rezekinya, dipermudahkan segala urusan sahabat. Semoga puasa sahabat diberkati sahabat. Monyet pun banyak dalam tu. Okey sahabat, jangan lupa like and share, subscribe channel Bak Sado. Mantap. Macam biasa sahabat, kita guna anak udang sahabat. Buang ekor sikit. Macam ni saja sahabat. Okey. Kita buat baling yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu wala. Allahu sallallahu. Baling tepi sahabat. Kalau ada tak ada kita pindah. Okey, settle sahabat. Ikan ni guys. Ada guys. Apa ni guys? Ikan ni guys. Oh, ikan sembilang. Allahu akbar. Tak tepi sahabat. Air masin, air sembilang. Ada guys. Ada gorgon guys. Alhamdulillah ada sahabat. Strike perdana sahabat. Alhamdulillah. Cacat ni guys. Ada dia. Air masin pun ada. Alhamdulillah. Okey sahabat, ada sahabat. Gorgon. Bakul pun bawa turun sahabat. Belum ada. Alhamdulillah. Apa ni guys? Ikan kah? Gorgon kah? Alhamdulillah. Ada udang. Ada tambah sahabat. Popai sahabat. Popai, popai, popai. Maka diam sahabat. Alhamdulillah.
udang air masin sahabat. Ada tambah sahabat. Ada sahabat. Oh, kena pancing sebelah. Oh, daun. Wih, ada sahabat. Ada. Daun. Wah, ada tambah. Seko pun ada lah. Pancing berbelit ni sahabat. Ambil yang ni dulu. Alhamdulillah. Seko ni ada sahabat. Ah, sudah. Lepas. Alhamdulillah. Ada tambah. Ada sahabat. Merentap je. Allah Akbar. Kita mesti slow dia lepas. Ada gorgon lagi guys. Alhamdulillah. Udang air masin. Kena sepit. Ada tambah kita sahabat, boleh tunggu tempat ni lewat sampai air pasang. Alhamdulillah rezeki kita ada koyak guys. Ada guys. Uish, apa ni, ikan sahabat. Semilang sahabat. Uish, semilang ni sahabat. Semilang. Ambil saja. Tak sini semangat. Ada goyang sahabat. Alhamdulillah ada tambah. Allahu Akbar. Ada gorgon. Pit kuning kepala pening. Ada tambah sahabat. Sikit je. Manis-manis sini sahabat. Tambah tadi tak sempat ambil satu video sahabat. Okey. Buat sangkut guys. Ada guys. Wish, hilang lagi. Hilang lagi guys. Biar air semilang ni. Ada guys. Ada tambah. Gorgon guys. Gorgon. Alhamdulillah. Ada tambah sahabat. Lepas semilang dia ada. Boleh tunggu sini sahabat. Ke petang. Alhamdulillah sahabat. Sado sahabat. Tidak ada guys. Apa ini guys? Gorgon guys. Sado ni guys. Sado ni guys. Ada tambah. Alhamdulillah. Gorgon guys. Gorgon. Gorgon sudah mari. Nah, terlepas guys. Habis. Alhamdulillah sahabat. Sado yang ini sahabat. Ada guys, ada guys. Sado guys. Sado guys. Alhamdulillah. Ada tambah sahabat. Sepit kuning kepala pening. Makan senyap ya. Makan senyap sahabat.
Alhamdulillah ada tambah lagi. Alhamdulillah ada guys. Tu dia detail guys. Satu guys. Ada tambah. Spek kuning ni guys. Sado guys. Gorgon guys. Ya Allah, bapak Gorgon guys. Bapak Gorgon guys. Makan senyap ni guys. Tu dia bunyi udah guys. Ya guys, masih kira aku guys. Alhamdulillah bapak Gorgon guys, satu nih guys. Ya Allah, ya Allah, syukur alhamdulillah. Alhamdulillah ada lagi tambah guys. Dia sangat manis manis. Ikan minta tambah-tambah, jangan tunggu lama. Bismillah. Aduh, tu dia. Oi, belutlah. Macam-macamnya. Aduh. Mantap. Tambah-tambah ni manis. Ada orang. Mantap sahabat. Sudah mari. Aduh. Okey sahabat. Sudah ada. Alhamdulillah. Minta-minta. Bismillah. Alhamdulillah. Ada pun. Alhamdulillah ada tambah. Allahu akbar. Tadu ai. Alhamdulillah. Sapit kodin kepala pening. Rupanya kau ah. Alhamdulillah. Aduh. Ih. Sangkut dua mata sahabat. Aduh. Ya, sahabat, alhamdulillah ada tambah. Ada lagi sahabat. Kan kena. Manis-manis. Ada tambah. Merentap saja guys. Tarik seluruh-seluruh tidak mau. Rentap terus. Alhamdulillah. Ada goyang, ada goyang. Alhamdulillah. Ada sahabat. Ada sahabat. Ada tambah. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Pit kuning, kepala pening. Ada tambah sahabat. Aduh. Ujung kuku ya di sepitnya. Alhamdulillah sahabat, manis-manis. Alhamdulillah. Belut kah apa ni guys? Macam belut kah? Oh. Semilang. Semilang gemilang. Aduh apa? Alhamdulillah ada tambah.
Oh, speed kuning kepala peniu. Wih, sangkut mana nih guys? Jari aja guys. Masih kita seluruh. Ada ini. Aduh, ikan bekut. Berbelit ye. Alhamdulillah ada tambah sahabat. Alhamdulillah ada sahabat. Ada tambah. Spes kuning lagi ni. Alhamdulillah sahabat, ada tambah. Spes kuning kepala apa ni? Manis-manis sahabat, ada tambah. Alhamdulillah. Wih, ikan ni kan? Oh, ikan kitang ke apa ni? Syok main ni. Kitang ni kan? Kitang ni. Koyang kan? Alhamdulillah. Oh, dia masih sangkut dah. Aduh, sangkut ya. Ada ni. Mana ni? Lepas lah. Nah, ini ada guys. Alhamdulillah ada tambah. Woi, kitang lagi. Wow. Bubuk kitang guys. Kitang lagi guys. Lumuh kitang lagi. Ih, alhamdulillah ada. Oh, tapi bertelur sahabat. Mati dah ni dah. Aduh. Sebab dia bertelur. Dia sangkut tadi. Kita lepaskan sahabat. Allahu sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum, selamat petang sahabat. Alhamdulillah rezeki kita hari ini sahabat. Okey, jangan lupa like and share, subscribe channel Bahasa Dok. Mantap.